on mine. Yes, atas kapal nak tengok nak shoot scene sunset. EJ, kami bawa EJ. EJ ada dekat dalam. Abang tu dalam dalam bising. Dia tengah karaoke. Ya, kita orang katanya. Dalam. Apa? Dah. Dah. Ah, jom pen kat atas sikit. Okey, tengah melepak. Okey, ini ialah mereka-mereka yang terselamat daripada penyedupan mangsa apa tu pemandangan manusia. Yang tengah tu daripada Myanmar berkali cuba menceroboh Prime Minister tapi gagal. Sampai dia boleh cakap Melayu. Yang itu Nepal kan, massage boy asalnya. Pun terlepas juga. Ya, ini apa ejek? Ini Tasha. Bini kan. Tak tahu kenapa kena apa air masin di sini. Ha. Dah berhenti dah? Dah. Panggil. Cakap Uci dah lah tu. Dah. Pasal karaoke buat aku pergi diva. Ha. Uci! Ocat! Okay, akhirnya kita buat scene sunset, okay? Berapa lama langkah, we besok dah balik KL dah. Oh, apakah cinta yang terduga? Ya, Uci pun ada uhi dia, bang. Okey, cepat Ci. Panggil Phil dengan si Mira. Cepat. Sebelum maghrib. Tak dapat sunset kan kita dengar? Kat mana tu? Di perairan Langkawi. Kita charter satu boat untuk shooting di sini. Ada sekeping tu, ha? Macam mana, Pat? Cukup tak sunset tu? Ke kau nak belas lagi lampu tukir kat sana lagi? Mana si Phil? Atas. Yeah. Go. InsyaAllah. Tu suara siapa? Suara EJ eh? Tisha. Ui, mendayu betul suara dia. Ha. Suara dah banyak habis duit. Ha? Balik ke maut. Ni yang dialog ke? Ni yang dialog. Sembilan eh? Ada dialog kan? Ni ada dialog bang kan? Apa nak? Sekarang entah. Ke sekejap lagi? Kejap lagi lah. Ganti lah. Montah-montah dulu. Montah-montah dah. Montah-montah dulu. Tak, ini kalau nak dialog tak ada. Sebab kita pun dah dialog tadi pun. Dekat. Dekat mana? Dekat mana? Dialog tadi kat atas. Ah, dia nak cakap apa ni lah? Dekat dia. Wow. Best kalau kita tak air macam ni. Boleh. Boleh kalau awak nak. Lepas tu. Boleh jaga senangnya. Itu lah sikit lah. Kan? Romance. Manja-manja lah. Romance sikit lah. Tapi tu dalam tu kena tutup lah karaoke tu. Si. Buat audio kita pakai. Siapakah tu? Dua-dua anak pakai. Kita pakai putih. Sebab tema tema yacht. Apa dia? Yap, dalam cerita ni zaman ni abang memang pas. Allah jantan tu pun ya. Tak. Okey, jom. Ada dialog. Dialog macam orang enjoy the moment sunset kata kan best kan sayang awak kalau kita hari-hari macam ni. Kan, boleh je nak saya bawa saya beli awak CGI kapal sebiji untuk awak gini kan. Okey. Kena drop tu kan. Tu bising tak tu? Bising drone. Joy. Hai. Tutup apa benda ni? Apa benda? Apa nama drone ni? Tutup sekarang. Belum. Ha. Berapa sewa boat? Dia tanya aku berapa sewa boat. Aku nak jawab macam mana kan? Nanti lah abang tengok. Tanya berapa sewa boat bang. Boat ni dia punya. Dia tak sewa. Dia tu. Sebenarnya boat ni abang punya. Abang tak cerita kat orang pun apa dia boat. Saya akan
nak Islam yang terbaik untuk awak. Janji-janji palsu di sini. Ada. Ni Mira, of course Sofia akan tanya macam best kan kalau hari macam ini. Boleh je kalau awak nak. Okey, saya nak. Tapi kita kena pak anak dulu lah. Macam cerita lah gitu. Ke cringe sangat. Aku tak tahu, aku tak ada ayat dah kasih kat pulau ni kan. Eh, dia buat kelakar. Dia macam Milana. Tintong dia macam macam Milana. Naik dulu bendul. Tak tak, Mimi tak bendul, Mimi baik. Aku suka lepas cakap. Dia telah lagi bersulung. Romantik, semua kata suruh romantik-romantik lah sikit. Penonton ni, kau tahu lah, bukan aku enak tau. Suruh dia orang cakap, nak cakap apa? Cakap, bagi idea. Kasih idea sikit, nak cakap apa kat tengah bot ni. Aku tak tahu cakap apa, dah tak ada idea, semua demam hari ni. 12.9D. Jadi data hari ni. D, donkey. Nah, donkey. Okey, boleh? Sekejap. Sekejap, sound satu. Sekejap. Bawa ikan masin. Eh, dia masak apa? Dia masak apa? Seafood lah? Sekuduk je. Sampai tengah laut aku makan sekuduk ke? Aku ingatkan pisau tu tepung ke lah. Aku tak tepung apa lah. Jay! Hello, marilah ke bergambar. Ini EJ. Dia makeup artis kita. Oh hi. Ha. Apa perasaan EJ sepanjang syuting di Aida Sofia ni? Di Langkawi, apa cabaran kita kat? Cabaran dia memang kalau dia kata struggle dari segi cuaca. Ha? Segi cuaca, demam. Itu yang menyebabkan demam. Dan tak ada jantan. Dan tak dapat jantan. Bodoh lah EJ. Boleh, alright Jom. Sebab dia apa cabaran syuting di Langkawi sepanjang masa sebab dia tak dapat. Tak dapat anak ikan. Jujur sangat. Okay. Okay, Jom. Ha? Diorang ada lah. Apa? Heroin adalah Sofia 2. Dia tukar baju. Abang suka baju ni dibawa untuk Mira. Yalah, tapi sendiri. Dia pakai dia bawa untuk dia kepada dia kena dibakar lagu dia. Mari, nak gas sekejap tolak je gula maya tu. Ikan pun tak nak gigit tau. Ada. Uci, apa cabaran kita paling penting di Langkawi kali ni? Cabaran sepanjang di Langkawi, ramai semua demam. Semua 10 men down. Saya seorang gegel yang tak down. Wow. Ni dia. Oh, tu tak demam. Tapi ramai part of our team demam. Itulah cabaran ni, antara cabaran ni dengan cuaca panas, hujan, sejuk, panas. Okay, silent. Shoot, stand by. Cepat, saya Fazil tak sabar nak pasang drone tu. Stand by, kamera. Rolling. Action! Okay, tak, aku tebuk. Sebab cantik sini tu lah. Okay, tebuk. Sorry lah, aku dekat tebuk pula tiba-tiba. Tiba-tiba aku nak tebuk pula. Kan? Tiba-tiba nak tebuk. Tiba-tiba tebuk. Sebab sedap pula dialog tu. Kan? Lain kali jangan kereta sangat. Jangan perform sangat. Tu aku nak tebuk. Okay. Tengah tu daripada Myanmar. Kan?
mangsa pemandangan manusia yang berjaya diselamatkan. Yang sebelah tu yang baju putih tu pilih-pilih ketua owner yacht ni. Dan yang ini pula duit sudah habis. Assalamualaikum. Cantik view nampak sunset. Hai bayi cahat. Hai. Oh, ini cantik. Ini cantik. Hey. Ha? Ini cantik. Pek. Ini cantik. Pek. Antara ni kan. Dapat dia. Ini yang tadi. Dapat dia. Siapa tu? Okey. Ambil kan, okey. Jadi kita ambil tebuk-tebuk sikit lah. Tebuk-tebuk sikit. Lepas tu last kan kita surround tu. Drone dah. Lepas tu ambil lah. Tu je. Ambil lah banyak kan. Tapi kita ni ambil ni. Tebuk-tebuk. Lepas tu ambil hati drone. Lepas tu satu drone kat boat dah tengah balik ni. Kita follow sikit ke yang nampak macam Titanic. Macam Titanic lah. Ni lah. Pusat kat terbalik. Haa. Sebab dia dah mati pun. Okay, baju merah tu si Malang Karang. Baju merah tu si Malang Karang. Si Malang Karang. Gui aku kemaruk sangat tu. Sumbat masuk dalam eh. Scene baju merah tu si Malang Karang. Scene Ken Light Dinner. Okay, Malang Karang baju abang-abang. Kita lagi ya. Eh? Okay. Nak kat wushu-wushu. Okay. Okay, terima kasih kepada yang menguruskan apa yas kita pada petang ini. Tanpa yas ni kita tak akan berada di sunset yang cantik ini. Sebab berapa hari kita feel dapat sunset. Terima kasih sudah buat penggambaran di atas Sea Splash. Apa nama dia? Sea Splash. Okay, nama kapal ni Sea Splash. Sea Splash. Female Splash. Hey, kau ni kenapa besok orang hashtag itu Female Plus tu kau. Bukan Female Plus ya. Sea Splash. Sea Splash. Sea Splash Langkawi. Bukan Female Plus. Itu EJ punya angkara. Okay, stand by. Kamera silent. Action! Cut. Okay. Ini Syah ni. Ada bunyi macam tercirit pula. Bunyi macam mencirit. Okay, reverse. Aku dah macam bunyi macam tercirit. Tak, sebenarnya aku tak dengar kau cakap apa. Aku dengar bunyi burung tu. Okay, tamu lagi lah. Tak apa. Ya, apa benda? Okay, lepas ni kau cut sendiri boleh tak? Sebab apa tak dengar. Okay. Last kali apa point? Okay, jom kita pick up. Okay, kita pick up daripada bersin tadi apa tu? Start pada point bersin. Okay. Cakap apa, Bobby? Boleh check dulu, tak apa. Check boleh. Sekarang, Kita check.
Okey, boleh Abang Wei. Okey dah. Ingat dah. Okey, okay, jom. Stand by camera. Action. Cut. Aku tengok gini lah dengar cakap dia. Minta apa cakap apa dia aku tengok. Okey, balas. Betul apa nak drone? Apa dia? Ah, tak maksud tak apa dan drone nak sampai-sampai dengan drone sekali. Okey. Demikianlah kehebatan pelakon. Wow, dah betul. Okey, demikianlah kehebatan pelakon Alia Sofia sebab masing-masing pada create dialog sendiri. Okey. So dia orang memang dah cakap. Tak masuk cakap sini, cakap sini, cakap dia pada they know how to design their own lines. Okay, dengan keadaan kita yang dah emergency macam ni. Okay, baik, jangan sampai terjatuh air sudah. Gambar aku nak pakai dulu je. Cantik. Kenapa dia ambil tengah matahari tu bengok? Ambil dekat tengah matahari. Mana matahari tak ada dah? Okay, stand by, camera. Action! Cut. Okay, ada ni, ada kapal terbang yang mencemar Juli. Every time kalau kapal terbang lalu, kita terpaksa cut sebab bunyi bising. Dengar tu, bunyi supersonik. Pick up, pick up je, pick up je. Sampai, Gail. Apa dia? Suruh Abang Wadi follow masa kita nak take off, follow. Matilah. Kau Abang balik apa? Naik drone. Okay. Okay, okay, jom, stand by. Alright, sekali lagi. Okay. Okay, stand by. Okay, boleh Bami? Boleh? Okay, boleh. Okay, kita teruskan ya acara kita malam ni. Okay. Okay, persembahkan. Rolling. Action. Thank you.
Dia akan dikesok kan. Kenapa sikit empat? Ya ke? Ini saya punya kawan. Nampak sepuluh lah tu. Kalau empat, kalau sepuluh ni tim tak dapat. Okay. Substitute lagi. Saya okey tak? Oh, okey. Okay. Awak memang okey. Cat, okay. Okay ni drone. Okay, kita semua nyorok, nyorok. Okay, lepas ni kita akan buat scene drone shot. Drone shot terpaksa semua terpaksa menyorok dalam kapal. Sebab dah tukar nampak. Okay. Ya, betul. Kebanyakan scene dalam cerita Anda Sofia ni, kita terpaksa rewrite balik. Tapi abang beruntung sebab kas abang yang power-power. Maknanya abang kasi okay, kau cakap ni, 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 okay, okay, on bang, tap, action, rap, don't perform. Dia tak pakai sikit asal. So dia write their own script. Abang yang kait, dia orang cakap macam ni, macam ni, dia cakap. But so far abang, I'm very happy. Abang rasa macam Mira is very brilliant artist. Ungku Ismail, no doubt, memang brilliant lah. And then Jasmine Suraya bagus, Bella Daly bagus, yang lain semua bagus. Fazlina Penyamat Daud bagus, Razman bagus. Best tau, bila dapat kas-kas yang membantu macam ni. Dia orang macam, wah, dah siap dah jemput. Okay, okay guys. Kita sambung semula nanti dalam pada Maksim Malang Karang. Okay, untuk itu, don't forget to lock your reminder pada bulan 12 ini. Akasia, bulan 12, Adila Sofia akan ke udara. Jadi ditanggung oleh Ku Ismail dan Mira Fiza dan beberapa pelakon-pelakon yang lain. Kasih tahu tengah cuti, okey? Okey. Bye. Kenapa kena rewrite? To make it more better, tu je jawapannya. Macam mana aku nak save dan dia lain? Ha? Eh, kejap. Fakri, macam mana aku nak save life ni? Save life. Ya Allah, saya pun jalan-jalan buat live lah. Tak tahu tak. Macam mana aku nak save life? Okay. Kejap eh, nak belajar untuk save life. Apa tak kena save life? Belajarkan life je pun. Dan save bang, okay. No pun script, no tak. No script kat set abang kena buat. Sebab no cerita heavy. Cerita ni ringan sikit. Akan set tu ringan sikit. Uci, tolong aku cik. Macam aku nak save datang live ni. Jom suruh aku save. Ah, nanti dah end, jangan padam dulu. Nanti dah end, nanti baru kita save. Nak end sekarang, kita nanti nak save sekarang. Penat, pegang ni. Life another life. Mira tahu. Ni life to life to life. Mira, ada orang tanya macam mana berdepan dengan situasi yang skrip kena ubah sepanjang masa dan dialog kena buat sendiri. How? Ha? Sebenarnya seronok. Ha? Benda macam ni buat kita lagi berfikir, tak berkembang. Kita akan letak kita sebagai sebagai watak tu. Jadi kita akan betul-betul bayangkan, okay, what if kalau Mira sebagai Sofia ni, suami dia buat macam ni, apa yang akan buat? So benda tu buat kita berfikir. Dan ini lagi satu, ada kebebasan lah. Kebebasan in terms of macam mana you nak carry benda tu, mood dia macam mana nak relax. Sebab kadang-kadang kalau bila kita ada skip usually kita akan ikut. Benda tu memang dah tersedia ada. Contoh lah sini kena gaduh besar, kena marah. Tapi mungkin kalau kita diberi kebebasan, kita boleh tukar balik. Macam mungkin scene ni walaupun isu ni besar, tapi kita boleh bermain sikit. You know, ada kebebasan kat lah. Tapi fun lah. So macam cakap lah, abang beruntung sebab kas abang bijak-bijak belaka. So they know how to play with the words. They know. So dia jadi lagi macam, kalau tengok cerita Ada Sofia ni, the best part about Ada Sofia ni, dialog dia bersahaja. Dia tak skema. Sebab masing-masing tak ingat-ingat apa lagi dia cakap. Dia tahu tiba-tiba keluar macam tu dia. Okay, that best way. Okay, Is, apa pendapat Is bila skrip dibuat? This is one of script writer dah cerita Ada Sofia. Sebab kita masih sama-sama merepair balik skrip. Okay. So, how do you work with the script yang terpaksa diubah? On the spot, kena cakap benda-benda macam apa. Saya cakap macam ni, macam ni, tu je. Satunya saya dah ada beberapa pengalaman benda macam ni jadi. Tetapi bila dengan Abang Izzat ni, Abang Izzat dia akan set out dulu point dengan structure dulu. So, kita ada gelanggang untuk bermain di sekitar tu, bukanlah bebas penuhnya. Dan memang macam Mira cakap juga tadi, it actually helps in building the character better. Selalunya kalau macam Hollywood ke apa benda ke, diorang ada rehearsal di mana masa tu pelakon akan bagi idea,
dan bezanya shooting script dengan original script. Ha, so dia masuk dalam. So apa kita buat ni tu shooting script, original script. Tapi kita sebenarnya bukan daripada awal kita ni, kita ada perubahan selepas episod. Adalah episod tu yang mungkin awak akan tunggu dan awak boleh perasan sendiri. Dan masa tu awak boleh nampak intensity cerita ni meningkat dan menurun dan bagaimana dia akan diperolahkan lagi. Tengah nak turun. Okey, itu daripada Ungku lah. Macam cakap lah, cerita ni something new untuk abang sebab dia satu proses kematangan cerita yang spontan. You know what? Contoh macam ni, abang tak tahu apa nak cakap, so kita akan berbincang kat set. Okay, sini nak cakap apa? Contoh macam kat hot, macam kat Langkawi ni, semua on the spot. Okay, kita dapat Yash, kita buat kat Yash. Kita dapat ni, betul. Okay, kau cakap ni. Tapi it's fun lah. It's tiring sebab tapi dia nampak lagi organik. Sebab acting organik, dialog delivery organik. Tak terlalu skema sangat. Okay, then one abang rasa yang bezanya ada Sofia dengan cerita abang yang lain. Kalau cerita no, abang si dari betul pelakon ikut abang punya skrip. Tapi kali ni macam abang sediakan skrip on the spot. Abang cuma kasi point dia. Kata, okay, kau cakap macam ni. Mira kan cakap macam ni. Kau cakap macam ni. But they take it, dia tak panik. The best part about both these people, dia tak panik. Dia enjoy the process yang kelang kabut ni. Okay, jangan lupa saksikan Adalah Sofia bulan 12 ini di slot aktif slot Akasia bulan 12 ini Adalah Sofia. Okay, abang nak kena sign in off, so kenapa abang nak standby untuk sindrom shot. Okay, kita jumpa malam. Okay, bye. Ya, lepas tu dah. NBO, dia tekan NBO ni. NBO.